Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada pelajar 3C untuk kelas PAD 240 tutorial sesi Oktober 2021 Februari 22. Okay, so alhamdulillah kita dah settle lecture pun dengan Miss Wan Azlin, betul kan? Betul kan? Chapter 2 chapter and then tutorial 2 chapter. So hari ni kita akan bincangkanlah sedikit sebanyak pasal assignment kita. Okay, so okay, untuk soalan pertama ni, semua dah pilih soalan ke? Dah, madam. Okay, so ni madam letak dalam, ini adalah 8 soalan. So lepas ni kalau kamu tak keberatan, boleh tulis nama dalam ni lah. Okay, supaya kita boleh rujuk lah. So, untuk assignment ni, okay, ada juga yang tertanya kan macam mana nak buat, apa semua, betul kan? Okay, so jangan risau. Hari ini kita akan guide lah macam mana nak buat assignment ni. Okay, sebenarnya everything is in the module yang madam bagi tu. Okay, termasuklah soalan assignment ni. So, masing-masing dah buat pilihan. Alhamdulillah. Okay. Okay, seperti yang kita highlight kat sini, assignment, report and presentation adalah 25%. So ramai juga yang PM madam macam mana cara nak buat apa benda. So hari ini madam akan brief ya. Alright. Kita akan tengok macam mana. So setelah kamu semua dah buat pemilihan soalan dan memilih ahli grup, okay, pastikan kamu aware lah. Okay. So group project and presentation actually 50 marks yang akan dikecilkan kepada 25%. Okay, dan akan dibuat dalam week ke-6 hingga week ke-13. So hari ini week ke-6 belum lagi ada apa-apa presentation. Okay. So maybe lepas ni kita boleh decide lah. But before that, ada rasa perlu untuk kita discuss dulu. Okay. Apakah soalan, bagaimanakah cara nak membuatnya. Alright. Okay. Kita pergi kepada yang madam dah ni. Okay, sebelum kamu membuat satu-satu assignment tu, kamu sebenarnya perlu present dulu. Maknanya kata, kamu kena cari bahan dululah. And then cari bahan, present. Okay. So, presentation ni, orang kata video presentation. Pada sesiapa yang pernah belajar dengan madam, style madam, madam suka apa orang kata kamu properly dalam keadaan yang bersedia present. Okay, buat video, satu video yang menarik kan. Jangan lebih daripada 10 minit, 10 minit boleh terima lah. Okay, lepas tu kamu berpakaian elok, kamu berpakaian, okay, orang kata cara kamu bercakap tu kamu dah practice and kamu pun tak gugup bila present kan, sebab kamu buat sendiri-sendiri kan. Lepas tu kamu pun, apa orang kata, ni lah, kamu pun buatlah report, buatlah presentation, buat slide lah, present, rakam, and then edit-edit sikit. And then semasa kita kelas tu, okay, kelas tutorial lah, kita akan tengok lah video presentation tu. And then after that, we are going to have the Q&A session. Betul tak? Macam tu lah stylenya. Okay. Okay, so sebelum kamu buat report tu, kamu kena buat video dululah. And then untuk report tu, selepas kamu menerima feedback daripada madam dan kawan-kawan yang lain, so kamu pun buatlah report. So that kita tidak akan ulang kesalahan yang sama. Kadang-kadang ada pelajar yang macam dia malas nak fikir, buat video, dia hantar terus report. So madam takut nanti kalau ada apa-apa perubahan dekat presentation, tak dapat, kena buat balik. So kita dengar dulu, barulah kita buat report. Madam akan bagi masa seminggu selepas presentation untuk kamu submit the report. So for now, you have to first you choose the topic, and then you choose your group members, and then you find the content, okay, for your video presentation lah. Okay, so and then so sekarang kamu kena fokus, dah ada dah kawan, dah ada dah tajuk, dah mula cari bahan sepatutnya, kamu kena orang kata buat video. Okay, so this is the tips to make video presentation yang mengambil markah 15% tu lah. Okay. So banyak ya. Video with caption, subtitles and notes. Okay. Maknanya kalau ada caption, ada subtitle, ada notes, tu lebih membantu. Sebab sometimes pronunciation kita pun tak berapa nak dengar ataupun tak faham ke, audio tak clear ke. Okay. So caption, subtitles and notes
will really help, okay, the examiner, the friend untuk memahami apa apa yang kamu present. Tetapi hati-hati, not too wordy. Maksudnya terlalu banyak sangat perkataan pun susah jugalah. Okay, terlalu wordy, terlalu apa orang kata, terlalu banyak sangat perkataan, terlalu macam banyak sangat perkataan pun pening juga kepala kan. So make it simple but informative. Okay, maknanya orang baca orang faham. Okay, and then please put pictures and diagrams to attract the audience. Letaklah gambar. Janganlah kamu je bercakap dari A sampai Z, lepas tu adalah bunyi cengkerik seekor dua. Tak naklah macam tu. Alright, and then letak gambar yang menarik dan berkaitan lah. Jangan letak gambar kucing bila lari tak berkaitan tu. Letakkan diagram. Ini akan menarik audience ya. Where formally and properly. Diri kamu pula pemakaian kamu. Ada dulu media ingat lagi. Biasalah mula-mula ODL kan. Siap pakai topi. Ke belakang. Cap. Oh, wah, kemai. So please wear formally and properly. Okay. Speak English. Okay, cakaplah bahasa Inggeris. Okay, don't put something that you yourself don't understand. Jangan letak something macam present dalam bahasa Inggeris lah kan. Dan jangan sila jangan letak sesuatu yang kamu sendiri tak faham. Macam benda ni nak baca pun tak reti kan. Tapi kalau kamu nak letak sangat, and then kamu memahami dulu apa yang kamu letak tu. So that nanti bila bila kawan-kawan tanya, bila madam tanya, kamu tahu nak terangkan. Jangan letak benda yang kamu sendiri tak tahu, okay? And then practice makes perfect. Nah, practice lah. Practice before you present. Nah, barulah perfect how you pronounce. Even madam pun kalau nak mengajar, madam akan cari dulu macam mana nak cakap satu-satu perkataan, nak sebut perkataan tu supaya kita tak tersalah sebut. And then master your topic. Kamu dapat topik, kamu kena ni lah. Kamu kena, orang kata master lah, maknanya master tu maknanya menguasai topik tu. Janganlah tak tahu, okay. Jangan, itu bukan saya buat, itu bahagian dia tu. Patutnya kamu kena well-versed dengan semua. And then 30 minutes per group ke? Mungkin lah 15 tu. And then soal jawab apa semua masa 30 minit lah. Dan week yang madam beri adalah week antara 6 ke 13 lah. Okay. So minggu ni tak lagi. Minggu depan pun macam mana. Tapi kita start minggu ni sebab media dah brief dah. Okay. Okay, itu untuk presentation. Ada nak tanya tak? Ada nak tanya ke? Tak ada lagi media. Alright, very good. Ya ke? Kan tak faham. Kan PM tepi lah, takpelah kamu suka PM tepi kan. Okay, lepas tu habislah kamu present, gembira lah, madam pun puji melambung-lambung. Atau madam je kekah ke kan. Kalau mengarut sangat, boleh menyatangkan kemarahan lah. Okay. So kamu pun buatlah report lepas dah madam komen-komen tu. And then lepas tu kamu pun submit lah a week after presentation. Ataupun orang kata submit alah seminggu selepas kamu present tu. And then sila tengok format lah. Okay, APS system. Kamu tengok kat sini. Reference. Macam mana ni? And then buatlah cover, cover dia elok-elok. Janganlah besar gedabak. Okay, nampak ni. Insert citation apa semua. And then buat numbering pages, citation, justify apa semua, area, Times New Roman. Okay, binding properly. Ni tak payahlah. Okay, soft copy only for ODL lah. Okay, nanti kalau ada rezeki nak berjumpa secara face to face, datanglah pelajar ke bilik madam hantar kat kelas kan. Cover page kena green, hijau. Macam tu pula madam buat kan. And then buatlah introduction satu page, content 8 pages, conclusion 1 pages, reference 1 pages and 12 pages including cover and reference. Okay. Habislah pasal. Apa pula? Okay. Lepas tu rubrik madam, rubrik. Ini adalah rubriknya. So madam akan tengok dari segi introduction madam tengok. Kadang-kadang budak ni tu melompat je ke tempat tu. Tak boleh lah. Dia kena ada introduction dia. Okay, and then dia ada juga key concept dia. Main points were not identified. Dapatlah kamu satu markah. Tapi kalau all main points were identified and supported with facts and examples, dapatlah markah banyak. And then transition. Okay,
Maknanya okay, and next, itu transition ni maknanya orang kata nak ke depan, nak ke next tu kamu mesti macam, okay, the next point is, and the next function is, the third function. Dia kena ada benda-benda macam tu, okay. Bila kamu guna dengan bagus, dengan, macam kita nampak new point tu, nanti media akan bagi maskah. Kadang-kadang ada je video yang, tiba-tiba habis conclusion, tak ada, thank you, tak ada, benda tak ada, kan. Tiba-tiba, kita pun tekan kan. Rupanya dah habis kerat gitu je. Janganlah, perlulah ada conclusion dan information. Okay, so information led to clear summarization of the central theme. Kita akan tengok, faham ke kamu kepada soalan assignment tu. Kalau tiba-tiba conclusion tak ada kan, pendapat tak ada, apa tak ada, macam mana nak dapat markah. And then secara generalnya, kita nak presentation very informative, well organized, interesting and relevant. Okay, itu untuk video lah. Okay, untuk rubrik, untuk writing skills ataupun report. Okay, format, kamu kena tengok format. Okay, ni kadang-kadang faham tak, tak justify, font bercampur bau, susahlah tengok pun, kita tengok sekali pun tahu dah tak kemas. Okay, font gunalah 11 je, ini mentang-mentang lah ni kan, tak payah pering guna pak besar gedabak 12, janganlah, dah tahun kedua kan. Okay, dan kamu juga kena boleh menulis idea dengan sangat-sangat jelas, janganlah tak nampak idea tu pun benda lah nak disampaikan ni. Okay, so able to write according to academic lah. Jangan duk cakap emotional ke apa ke, yeah. And then excellent ability to write ideas systematically. Okay, ability untuk menulis idea secara systematic. And then originality. Sometimes tak semua benda kita boleh keluar daripada kepala kita kan. But then proper referencing and citation. Kalau orang terlampau banyak sangat copy and paste pun boleh menyebabkan markah originality itu berkurang. Okey, itulah saja untuk assignment kita. So, madam harap semua orang pun kata, boleh ke agak-agak nak buat assignment ni? Boleh ke? Madam boleh letaklah kat sini. Okey. Faham, ada apa-apa nak tanya tak? Okey, ataupun kita nak bincang apa soalan, atau apa kita nak tengok. Alamak. Kejap. Okay, Medan nak letak kat sini lah kot. Okay. Ini ke online and assignment. Assignment rubric. Ni dia punya ni, ini dia punya penerangan lah. Kalau ikut dia punya ni. Kejap ni description dia lah. So kamu pun, ini adalah kriteria-kriteria yang madam akan tengok semasa presentation. So madam harap semua follow lah. Dah terang dah dia punya ni. Okay, ada 5 page semuanya. Item. Tips. Betul lah ke? Item 2. Okay. And then, ni item 1 sebenarnya. Okay. Clear ke tak clear class? Ada apa-apa nak tanya tak? Okay, bila mana tahu tak yang ni soalan siapa, yang ni soalan siapa. Bila letak yang ni lah kan, dalam kamu punya ni, takut kamu masih lagi kepeningan dan ini. Version 2. Okay, dah ada dah semua. Okay. Ini bagus ni kalau kita masuk ni, dia terus tengok kalau ada apa-apa kesalahan.
segi grammar lah. Macam mana tu, okey tak? Senyap je ni. Okey, madam. Okey, madam. Kenapa kamu diam? Okey. So, macam mana? Okey ke? Okey, madam. Ya ke? Cuba buka kamera. Ha, ni malas ni, madam. Kenapa kamu macam lemau je? Tiga si? Kenapa macam lemau je? Apa sebab madam nampak Idham macam menggaru je tu? Madam nak tanya. Ha. Untuk report kan boleh ke lebih pada 12 pages? Bolehlah. Jangan sampai 100 page. Jangan sampai 20 pening pula. Okey, 12 tu kira boleh diterima lagi lah. Kalau sampai 15 okey lagi ke? 15 okey lagi. Okey lagi. Okey. Thank you, madam. Okey. Okey lagi. Dah mula buat sampai mana dah tu? Dah mula buat sampai mana tu? Kau tak buat langsung lagi? Ya Allah, budak-budak ni. Ampuni, madam. Okeylah, kalau macam tu boleh tak madam tinggalkan kamu semua sebab nak chapter 3 pun tak buat lagi kan? Kan? Tak belajar lagi kan? Tapi... Tak belajar lagi. Cik, laju je bab tu ha. Okay, so group assignment ni dah ada. Nanti Medan dah upload dah chapter by chapter 3 nanti. Habis chapter 3 terus buat. Boleh tak minggu depan Medan nak tengok dah lah. Ke kita nak start dah minggu depan presentation? Bila nak start ni? Presentation. Heh. Bila nak start presentation? Lepas mid-sem boleh ke Medan? Boleh. Bila kita mid-sem? Minggu depan, madam. Ya. Wow. Seronok. Tak sabar nak cuti pula kan? Dia hujung tahun, Sam hujung tahun macam tu lah. Okay. Okay lah. So tak apalah macam tu. Kalau kamu ni bolehlah buat draft ke apa ke. Okay. Dia nak buat draft lah biar korang tak berehat. Okay. Draft assignment. By groups. Okay. Okay, sekejap main tunjuk kat kamu semua eh. Okay. Sekejap. Okay, nampak tak kat sini? Kan? Nampak ke kelas? Nampak, madam. Nampak. Okay, nantilah buatlah sebelum minggu depan ke apa ke. Buat draft assignment. Boleh tak? So, kamu tulislah dalam ni kamu nak letak apa rancangan kamu, okay, apa soalan kamu, apa siapa group assignment, letak dalam ni lah siapa nama tu. And then apa yang kamu nak letak dekat introduction, content dengan conclusion. Simple je. So letakkan dalam ni. Boleh ke? Boleh ke kelas? Boleh, madam. Last minggu depan kan, madam? Minggu depan. Tak apalah. Okay. Nah, masa tu kita madam nak pastikan ada je lah. Okay. So tapi masa tu bila hari kamu tu lecture PhD 240 bila? Hari Khamis. So lepas Khamis tu terus buat chapter 3. Nanti main tengok, oh ada dah sejuk perut ibu mengandung. Boleh? Boleh, madam. Boleh aja semua. Okey lah semua. Jangan lupa buat draft assignment, okey? Dan juga soalan chapter 3 bila sebaik saja kamu dah siap supaya nanti kita boleh bincang. Okey, boleh ke? Boleh, madam. Buat draft assignment lepas ni pun tak apa. Siap dah by pukul berapa, 11 siap dah. Buat biasa-biasa je. Asalkan kamu faham soalan tu, kamu tulis lah ataupun kamu nak tulis dalam tu, kamu tak faham apa benda, apa pendapat media, saya nak isi apa, boleh. Ada masa setengah jam ni. Okay, boleh tak? Letaklah dalam folder tadi tu. Nanti media akan check, media akan jawab. Boleh? Boleh, madam. Okay, semua. Okeylah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. Alright.